Susulan isu pembuangan sisa toksik di Sungai Kim Kim Pasir Gudang Johor, Indah Water Consortium IWK sendirian berhad dalam satu kenyataan media memaklumkan loji rawatan kumbahan yang diselenggaranya tidak melepaskan air sisa yang dirawat ke sungai terbabit. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif IWK Faizal Osman, 7 loji rawatan kumbahan di bawah kendalian IWK serta air sisa terawat yang dilepaskan ke Sungai Masai mematuhi piawaian tinggi yang ditetapkan Jabatan Alam Sekitar JAS. Pihak IWK memantau indeks kualiti udara yang dikeluarkan Jabatan Alam Sekitar JAS setiap hari dan memaklumkan kepada kakitangan bertugas di loji-loji tersebut. Kakitangan IWK turut dibekalkan dengan topeng pernafasan sebagai langkah keselamatan.